Mohon uh, Menteri Pendidikan menyatakan tindakan segera dan menyeluruh yang telah dan akan diambil oleh Kementerian bagi memastikan insiden tragis seperti kes pelajar dirogol dalam kelas tidak berulang termasuk daripada segi keselamatan fizikal sekolah, pengawasan guru, mekanisme aduan yang efektif serta sokongan kepada mangsa dari aspek psikologi sosial dan perundangan. Terima kasih. Menteri Pendidikan, silakan. Terima kasih, Datuk Speaker. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan yang dipertua, terlebih dahulu izinkan saya menyatakan rasa duka cita yang mendalam terhadap insiden-insiden uh, yang berlaku dan simpati penuh Kementerian Pendidikan Malaysia kepada mangsa dan keluarga. Kami juga merakamkan takziah kepada keluarga yang kehilangan anak mereka pada hari selasa yang lepas. Saya ingin menegaskan bahawa Keselamatan setiap murid adalah tanggungjawab dan amanah terbesar bagi Kementerian Pendidikan. Tuan Yang Pertua, Kementerian Pendidikan Malaysia memandang serius semua insiden jenayah yang berlaku melibatkan murid di kawasan sekolah baru-baru ini. Peristiwa ini bukan sekadar satu amaran tetapi satu peringatan keras yang mengingatkan kita bahawa keselamatan dan kesejahteraan murid tidak boleh dipandang ringan. Ia juga terkait dengan krisis kebejatan moral yang mesti diberikan perhatian serius oleh semua pihak. KPM kekal beriltizam untuk memperkukuh ekosistem keselamatan di sekolah, memastikan setiap murid berada dalam persekitaran yang selamat, harmoni dan kondusif untuk pembelajaran. Untuk makluman Ali yang berhormat, sejak sekian lama Kementerian Pendidikan Malaysia telah mempunyai mekanisme yang jelas menerusi ketetapan surat pekeliling ikhtisas sebagai panduan kepada pentadbir sekolah. Antaranya melalui SPI bilangan 13 tahun 2023 pelaksanaan garis panduan pengurusan sah laku seksual di institusi pendidikan bawah Kementerian Dika Malaysia, SPI bilangan 8 tahun 2011 garis panduan pengurusan keselamatan murid, SPI bilangan 4 tahun 2002 yang bertujuan mewujudkan suasana sekolah selamat agar pengajaran dan pembelajaran dapat dilaksanakan dengan kondusif dan SPI bilangan 9 Tahun 2000 panduan keselamatan diri pelajar semasa pengajaran pendidikan jasmani dan kesihatan serta kegiatan co-curriculum. Selain itu penegasan penegasan terkait rapat dengan konsep sekolah selamat telah menetapkan keperluan untuk mewujudkan persekitaran fizikal, sosial dan emosi yang selamat serta kondusif bagi seluruh warga sekolah. Ia diikuti yang hormat dengan apa yang kita laksanakan termasuk tinjauan keselamatan ke sekolah oleh jatuhan kuasa khas. Reformasi keselamatan isu-isu pendidikan yang telah pun kita tubuhkan untuk menangani isu-isu keselamatan dan kesejahteraan warga sekolah melaksanakan audit keselamatan di seluruh Malaysia bagi memastikan bahawa isu-isu keselamatan ini dapat dilihat melalui audit yang tersusun dan teratur bagi memastikan seluruh SOP sekolah-sekolah di Malaysia mematuhi peraturan-peraturan sediada. Semakan semula prosedur operasi standar salah berlaku buli dan seksual, reformasi sistem aduan buli, ini uh, sangat penting bagi membolehkan anak-anak kita merasa selamat untuk membuat aduan melalui um, yang kita sebut sebagai melindungi identiti pengadu dan saksi. Begitu juga dengan um, pemasangan CCTV dan juga program-program yang terkait rapat dengan sokongan seperti mana yang disebut oleh yang berhormat berkaitan uh, sokongan kepada kesihatan mental dan psikosoial. Tuan Yang Pertua, um, bagi memastikan bahawa isu ini tidak terhenti di sini dan melihat kepada bagaimana Kementerian Pendidikan Malaysia harus lebih um, maknanya efisien dan tegas dalam soal-soal yang terkait rapat dengan keselamatan ini, maka kita memastikan juga dalam konteks hari ini, kita melakukan immediate reform ke atas sistem dan mekanisme yang sedia ada pemerkasaan sekolah selamat dan program pendidikan yang sedang berjalan dengan usaha merentasi kementerian terutamanya Kementerian Kesihatan, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Komunikasi, Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga dan Masyarakat serta pendekatan seluruh masyarakat melibatkan PIBG, PIBKs, NGO bagi menghadapi cabaran di hadapan kita. Usaha ini akan menjadi satu usaha intensif dan berterusan dengan kesemua JPN dan PPD dikerah untuk pelaksanaan secara praktikal dan efisien di semua 10,243 sekolah di seluruh Malaysia serta merta yang berhormat. KPM akan menilai keberkesanan usaha ini secara intensif dan berterusan. Pemantauan dan penilaian pelaksanaan terhadap semua inisiatif yang dilaksanakan oleh pihak sekolah akan dinilai semula setiap 15 hari. Menteri dan timbalan menteri serta pengurusan tertinggi KPM akan terus bertemu dengan warga pendidik dan murid bagi mendengar dan mendapatkan input berkaitan pelaksanaan inisiatif ini. Lima fokus utama kerangka sekolah selamat yang termasuk dalam immediate reform ini akan merangkumi kesihatan mental, pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial dalam menangani keganasan seksual terhadap kanak-kanak, pencegahan bahan terlarang, child protection policy teacher care and support dan student voice ataupun suara murid. Kesihatan mental, pengukuhan dan intervensi kesihatan mental akan diberikan keutamaan khususnya pengukuhan ekosistem, sokongan kepada guru bimbingan dan kaunseling dan para murid. Semua program pengukuhan kesihatan mental akan melibatkan Kementerian Kesihatan Malaysia dan rakan strategik dalam bidang kesihatan mental. Pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial dalam menangani keganasan seksual terhadap kanak-kanak, melaksanakan program kesedaran dan intervensi khusus secara berfokus dan jelas berpandukan panduan agama, nilai dan budaya. Semua sesi ini harus dilaksanakan secara intensif dan komprehensif dengan sokongan kepada warga sekolah termasuk perlindungan terhadap kanak-kanak dan undang-undang sedia ada. Ini bertujuan supaya murid dilengkapi dengan maklumat dan kemahiran sewajarnya supaya mereka boleh membuat keputusan dengan tepat dalam kehidupan seharian. Larangan keras membawa bahan terlarang dan berbahaya, penegasan terhadap pemeriksaan berkala dan mengejut oleh pihak sekolah dengan kerjasama agensi kerajaan PGB dan guru disiplin bagi memastikan tiada unsur bahan terlarang dan berbahaya masuk ke premis sekolah. Child Protection Policy, polisi perlindungan kanak-kanak, semua pemegang taruh termasuk ibu bapa, guru dan pentadbir sekolah akan dilibatkan dalam sesi libat urus berkaitan Child Protection Policy sebelum dilaksanakan sepenuhnya di semua sekolah. Kesedaran, tanggungjawab dan accountability semua pihak dalam perlindungan dan keselamatan murid adalah tanggungjawab bersama. Teacher care and support, sistem sokongan psikososial kepada guru mesti terus diperkukuhkan dan diberikan keutamaan dalam memastikan kesejahteraan guru ketika berada dalam situasi yang memerlukan sokongan segera. Student voice, suara murid adalah signifikan dalam memastikan ekosistem sekolah selamat ini kerana pandangan, hasrat serta hak mereka adalah terkait dengan apa yang sering disebut sebagai what they want and what they need. Suara murid adalah suara nurani, suara yang mesti didengar dan diberikan perhatian. Suara anak-anak adalah cerminan kepada perasaan, pengalaman dan harapan mereka. Kerangka ini menekankan pendekatan, pendekatan holistik yang bukan sahaja melibatkan pihak sekolah tetapi ibu bapa, agensi kerajaan dan komuniti. Di sebab itu, untuk immediate reform ini, Kementerian Pendidikan Malaysia berhasrat mewujudkan persekitaran pendidikan yang selamat, inklusif dan sejahtera untuk semua warga sekolah dan kita mengalu-alukan semua sebarang input dan pandangan bagi kita sama-sama merempuh cabaran ini bagi menjamin masa depan anak-anak generasi pewaris kita. It takes a village to raise a child dengan izin Datuk um, speaker KPM percaya didikan uh, dan juga sokongan kepada semua khususnya kepada Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga melihat kepada peranan ibu bapa dan ahli masyarakat penting dalam menangani semua isu-isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat tadi. Terima kasih. Yang Berhormat Tomlo soalan tambahan. terima kasih timbalan speaker Saya usahakan syabas dan tahniah kepada kementerian yang berusaha untuk menangani isu yang berlaku di sekolah-sekolah hari ini. Namun tempoh ingin mengetahui apakah langkah kementerian untuk menilai semula kandungan kurikulum sedia ada agar lebih menekankan pembinaan sahsiah jati diri nilai murni beradab berakhlak dan beriman serta integriti dalam kalangan pelajar kerana kita tahu bahawa punca utama keruntuhan akhlak bermula daripada diri pelajar itu sendiri saya mewakili Ahli Parlimen Perikatan Nasional dan rakyat di bawah sana mencadangkan supaya kementerian juga memberi kebenaran kepada Ahli Parlimen Perikatan Nasional untuk masuk ke sekolah. Untuk sama-sama terlibat menyelesaikan berbagai isu yang berlaku di sekolah kerana kami adalah pilihan komuniti. Terima kasih. Yang berhormat Menteri, sila jawab. Si um, Ahli yang yang Berhormat, saya ingin menegaskan bahawa pandangan Yang Berhormat terkait rapat dengan kurikulum itu sudah pun berjalan ketika ini. Antara perkara yang sedang kita lakukan ketika ini termasuk memberikan membuat persiapan berkaitan kurikulum 2027 kurikulum yang baru yang mana dalam kurikulum ini terdapat satu mata pelajaran yang sangat penting yang menjadi teras kepada semua iaitu pendidikan karakter jadi pendidikan karakter ini akan menjadi tunjang kepada kurikulum baru yang akan bermula 2026 tahun hadapan manakala yang terkait rapat dengan nilai, akhlak, peribadi semua sudah pun berada dalam kurikulum kita begitu panjang jadi untuk pengkhususan kurikulum baru ini Atas saranan itu, maka kita telah pun meletakkan bahawa antara perkara yang paling penting adalah terkait rapat dengan pendidikan karakter ini. Jadi bermula tahun hadapan, bermula dengan kurikulum ini akan dimulakan oleh prasekolah, akan memulakan terlebih dahulu terkait rapat dengan kurikulum baru ini. Dan pendekatan pendidikan karakter ini akan menjadi tunjang yang akan terus diberikan perhatian penuh berkaitan dengan apa yang dihasratkan oleh seluruh Uh, warga pendidikan terkait rapat dengan pendidikan uh, karakter. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Ibu. silakan, Yang Berhormat Ibu Timo. Terima kasih, Speaker. Uh, macam pada dewasa ini terdapat banyak uh, laporan dan seolah-olah ada dengan izin spike dalam insiden uh, among seksual, gangguan fizikal di dalam fasiliti-fasiliti dan sekolah-sekolah kita dan uh, ia adalah sesuatu yang agak luar biasa dan uh, ia telah disebabkan ia luar biasa telah mengundang bermacam-macam spekulasi dan uh, respon pihak KPM antaranya adalah daripada uh, yang berusaha Datuk KP, uh, KPPM yang telah memilih istilah uh, menyimpan bawah kapet sesetengah insiden dan saya mohon supaya yang buat Menteri mem untuk memberi sedikit penjelasan tentang apakah yang dirojok sebagai yang disimpan bawah kapet dan saya nak tanya juga adakah adakah pihak kementerian uh, punya sebarang hasrat atau rencana untuk mengupah atau membuat melakukan satu audit keselamatan fizikal besar-besaran bagi seluruh aset-aset uh, KPM supaya ia dapat meningkatkan kesedaran di antara di kalangan pemegang taruh KPM tenaga pengajar, pendidik murid dan juga ibu bapa. kerana ini adalah sesuatu yang amat perlu saya mohon pandangan dan pendirian kementerian. Terima kasih Ya Bapak Menteri Asin, uh, Datuk Speaker saya uh, ingin membuat penjelasan berkaitan uh, kenyataan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia berhubung isu yang disebut sebentar tadi iaitu uh, bagaimana beliau uh, menyentuh tentang disapu ke bawah kapet Uh, Alian Boromad, uh, maksud itu sebenarnya penjelasannya adalah beliau tidak bermaksud bahawa kes-kes berkenaan disembunyikan tetapi apa yang beliau tegaskan adalah terdapat insiden-insiden di sekolah yang sebenarnya telah diketahui atau dimaklumkan kepada pihak berkaitan sama ada guru pentadbir, guru kaunseling pejabat pendidikan daerah atau jabatan pendidikan negeri, namun pada ketika itu dianggap sebagai kes kecil ataupun tidak serius atau bersifat sementara. Datuk Speaker, akibat daripada persepsi tersebut, tindakan intervensi yang diambil mungkin bersifat ringan dan tidak menyeluruh. Itu yang sangat menggusarkan hati kami kalau kes-kes seperti ini tidak diberikan perhatian dan kami tidak dapat melaksanakan siasatan dan intervensi yang menyeluruh. Keadaan ini menyebabkan sebagian kes berlarutan sehingga menimbulkan implikasi yang lebih besar. Sehubungan itu, Kementerian kini menekankan pelaksanaan pendekatan yang lebih tegas, sistematik dan berasaskan prosedur yang jelas bagi memastikan setiap aduan atau insiden di sekolah ditangani dengan segera, profesional dan tanpa kompromi terhadap keselamatan dan kebajikan murid. Yang berhormat, saya sudah jawab sebentar tadi berkaitan audit keselamatan ini memang sedang dilaksanakan secara besar-besaran dan kami telah pun selesai 735 buah sekolah telah pun selesai audit dan ini akan uh, dilakukan secara berterusan. Terima kasih datuk speaker. Datuk speaker, olehkan isu ini penting. Boleh dengan budi, budi bicara datuk speaker yang uh, baik hati untuk memberi laluan satu soalan tambahan datuk speaker. Ya Ahmad, kalau mengikut peraturan saya dibenarkan. Jadi saya menggunakan budi bicara saya persilakan Ahmad Jelebu. Oh, okey. Saya memang lama dan respect dan sayang kepada datuk speaker ni. Uh, dipersilakan datang ke Jelbu. Datuk Speaker ya, saya dengar ucapan ataupun jawapan daripada Yang Berhormat Menteri. Dua persoalan Datuk Speaker ya. Yang Berhormat Menteri beri penekanan kepada tekanan ataupun mental disorder di kalangan pelajar-pelajar. Saya nak rujuk kepada Malaysian Youth Mental Health Index yang dibuat oleh UNICEF pada tahun 2023. Apa disebut dalam laporan itu Datuk Speaker? 6 Uh, peratus ataupun hampir 5 ke 6% peratus, di kalangan pelajar atau golongan muda sekarang ni 15 ke 40 tahun mengalami kemurungan yang melampau. Ini termasuk kepada pelajar-pelajar sekolah. Soalan saya Datuk Speaker, adakah pihak kementerian mengambil langkah masa hadapan untuk melibatkan psikiateris sekretaris, di kalangan uh, sekretaris yang terlatih dan sebagainya untuk membantu guru-guru dan juga sistem pendidikan kita di sekolah. Kan ini akan menjadikan bom jangka kepada masalah disiplin pelajar. Yang kedua Tuan, Tuan Speaker, salah satu kes yang baru berlaku ialah amang seksual di Negeri Sembilan. Dan pelaku ini dah ditangkap dan didakwa di mahkamah. Saya nak tanya pada pihak kementerian, tindakan pihak kementerian kepada syarikat pengendali keselamatan ini. Kalau petugas mereka ditangkap dan terbukti melakukan kesalahan, maknanya syarikat pengendali ini, kalau pada saya lah, harus ditamatkan serta-merta. Kerana mereka mesti mempunyai satu uh, sistem ataupun satu disiplin di dalam uh, mengendalikan syarikat keselamatan. Terima kasih Datuk Speaker. Uh, moga Datuk Speaker panjang umur, sihat badan, murah rezeki insyaAllah. Amin Ya Rabbil Alamin. Silakan uh, Menteri. Terima kasih. Um, saya sangat hargai pandangan um, yang berhormat uh, dan memang semua kita terkesan dengan um, isu kesihatan mental uh, anak-anak murid kita yang berhormat. Saya ingin tegaskan bahawa sebab itu dalam jawapan saya sebentar tadi dalam immediate reform ini antara perkara dan kerangka yang mesti diberikan tumpuan oleh semua sekolah adalah nombor satu adalah tentang mental health iaitu kesihatan mental anak-anak. Dan ketika ini yang berhormat apa yang kita laksanakan dalam kapasiti kita adalah melaksanakan yang kita sebut sebagai saringan minda sehat untuk anak-anak kita yang akan berlangsung setahun dua kali. Daripada laporan itu, kita lihat ada sebarang tanda-tanda kemurungan, tanda-tanda depresi, tanda-tanda anak-anak ini memerlukan sokongan dan juga intervensi, maka anak ini akan dirujuk kepada pihak yang lebih berautoriti termasuk di peringkat uh, kementerian kesihatan. Jadi secara keseluruhannya pandangan yang berhormat tentang uh, makna intervensi sakit diri itu telah pun berlangsung. Tetapi kali ini dengan immediate reform ini, yang berhormat, kita perkukuhkan lagi dengan latihan uh, dan juga program-program termasuk intervensi-intervensi segera. Saya nak sebut intervensi segera ini, ia harus juga didukung oleh ibu bapa yang berhormat kerana ibu bapa juga berada dengan anak-anak dalam rumah itu dalam satu rangka masa yang sangat panjang kami di sekolah 6 jam dan kami buat intervensi tu untuk tempoh itu dalam sekolah itu dan kita perlukan ibu bapa dukung anak-anak ini untuk dapatkan rawatan yang selanjutnya dan intervensi dan ekosistem yang dapat mendukung kesihatan mental anak ini. Yang Berhormat berkaitan soalan yang um, uh, Yang Berhormat yang kedua, kami memandang serius isu tersebut. Ah uh, speaker dan ia dalam tindakan uh, ketika ini uh, dan kita akan ambil uh, segala pandangan itu sebagai satu penegasan baru dan penting dalam konteks uh, melihat kepada keseluruhan keselamatan dan kesejahteraan warga pendidikan. Terima kasih. kasih Yang Berhormat Menteri Majlis kesoalan yang ketiga